Dia dah tua, apa yang nak sibuk-sibuk semua? Ini? Jadi oleh kerana walaupun tidak ada masalah langsung dalam parti tak timbul soal presiden pun dah kata seboleh-bolehnya, bukan seboleh-bolehnya presiden dah kata kalau di MPP dan juga dalam biro politik nombor satu, nombor dua tak payah bertanding lah. Kita nak mengekalkan ketenangan ini. Tapi, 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 tak apa. Dia akan mengurangkan lebih kurang satu kilo malam ini. Benda tu semua dah tahu dah. Tapi oleh kerana ini, macam saya sebut, kalau kita tak belajar daripada sejarah Fidel Castro, Raul Castro, Che Guevara, bila ada sebegitu di dalam pimpinan tertinggi negara, dia tak boleh cucuk sini, dia cucuk sini. Ah ha, maka adalah orang cucuk-cucuk semua tiba-tiba kita kita boleh nampak di bawah sebab itu ada gerakan mesti pancong kepala pancong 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 malam ini ni bersepah kepala saja ada badan tak ada ni Yang datang ni kan ha Jadi daripada kita tak ada masalah tiba-tiba ada masalah saya sebut sekarang apa keadaan kita ni bila Izzah masuk gelanggang bertanding dengan saya. Sebenarnya macam mana pun yang kena telan dan yang kena pikul masalah ini ialah Datuk Seri Anwar Ibrahim. Kalau contohnya Izzah kalah, apa mesejnya kepada rakyat? Contohnya. Contoh, Mesejnya ialah anggota PKR menolak Anwar Ibrahim. Kalau kalah. Jadi sebab itu Nurul Izzah mesti menang. Dia mesti menang. Sebab kalau kalah itu, kita akan masuk dalam pilihan raya dalam keadaan yang kita tak boleh gambarkan nak berdepan dengan pembangkang dan juga polemik politik yang akan ada dalam dan luar kajian Kerana orang akan kata Nurul Izzah kalah bermakna Anwar Ibrahim ditolak oleh parti sendiri. Jadi akhirnya pilihan yang sedara-sedara ada. Ha, sebab itu kalau saya bertanding mudah. Amin tadi, semua tadi saya tengok je sorang-sorang-sorang-sorang kan. Sampai Saiful Izzam pun hantar mesej ke aku tolonglah kempen suruh undi dia kan. Saya kempen saya mudah. Saya nak tutup dengan begini. Undilah Nurul Izzah Zagzagi. Ha. Sebab kita tidak boleh ada keputusan yang lain. Itu yang akan menyebabkan kita dah berada dalam keadaan itu. Walau macam mana pun pilihan peribadi, walau macam mana pun orang rasa macam mana, kita tidak boleh ada keputusan yang berlainan kerana kalau Nurul Izzah tak menang, maksudnya anggota parti menolak Anwar Ibrahim. Jadi, sebab itu saya lain kali sedari-sedari, ah, ha, kalau hidup panjang, ada pemilihan lagi, fikir panjang-panjang. Jangan disebabkan kita berada dalam ujian kuasa ni, ha, aku tu tunjuk ujian kuasa, mana ujian kuasa ni? Ha, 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 ha ni ha. Sebab itu saya kata, jangan oleh kerana bila menang saja pintu ini terbuka, semua orang mula masuk ni. Mula masuk dan bila yang masuk itu lebih sudu daripada kuah. Saya baca Ramanan, saya kena sebut nama dia lah. Aduh duduk tengok saya tengah kira, bila nak sebut nama Ramanan ni? Bila saya sebut nama Ramanan ni? Kan Sebab itu bila masuk, ah, Ini ni Ramanan, dia menjawab secara halus lah, cakap saya. Dia kata, bagus, Nurul Izzah mesti jadi naik presiden, uh, timbalan presiden. Saya tak tak ada masalah. Bagus. Saya pun tolong berkempen sekarang. Undilah Nurul Izzah. Dia kata, dengan Nurul Izzah kita akan menang 80 kursi parlimen. Good luck secara sedari. Dengan angka-angka yang saya sebut tadi, kita boleh gula-gulakan diri kita, kita boleh berada di awangan, tapi kalau kita tak rancang dan kita tidak telan perkara ini, dalam tempoh 2 tahun Kita akan mengundang padah Dan saya ambil uh, pendirian yang sangat mudah Macam saya sebut you Kawan-kawan know, datang tanya saya So macam mana ni Dekat cabang semua kepala dah kena kerat ni Jadi sekarang dekat MPP Kepala kena kerat lagi ni Tak apa Sebabnya begini Kadang-kadang kita lupa hanya kerana kita sekarang ini menjadi parti kerajaan. Hanya kerana orang itu wakil rakyat, orang ini wakil majlis, orang itu menteri. Kita rasa semua ini sangat berat dan sangat menakutkan. Saya beritahu kawan-kawan lah, amin semua kan, yang muda-muda. Saya fikir, saya kata dulu kan, masa saya nak dedahkan skandal, saya tak pernah fikir pun apa jadi kat aku. Nak masuk penjara ke, Lepas ini kena tangkap Saya tak pernah fikir Tengok tak Saya kalau kena tangkap Saya sengih Sebab kita ada matlamat dan niat yang jelas Jadi saya tanya balik Masa itu apa matlamat Kenapa masa itu Saya langsung tak ada bimbang ni Pasal apa-apa yang jadi Sebabnya saya rasa masa itu Saya tak pernah terfikir pun kita akan menang saya kira saya hanyalah manusia kecil Kalau Amin tanya tadi dengan lori buruk tu keliling Memang saya keliling macam orang gila awal-awal Datang kalau ingat saya ingat yang Kalau aku nak petik sikit lah Aku nak petik cerita merbuk lah Dulu-dulu nak menang merbuk tu Punyalah payah Tahun 2018 Datang berapa kali Merbuk ni kusi kuat UMNO daripada dulu Kita ambil seorang calon Kawan korang jugalah Haa Kan? Ha, gelap korang. Ha. Kita ambil seorang calon. Ha. Letak dia kat situ, angkat dia, kempen untuk dia. Kemudian dalam parti bila dia dah jadi ahli parlimen sampai dia jadi MPP dan sebagainya. Masa itu saudara-saudari, saya duduk kona semua tu, pusing satu Malaysia. Saya tak fikir pun menang kalah semua, saya tak fikir. Jadi bila otak kita ini niat kita jelas, jalan kita jelas dan pada masa itu yang membuatkan semuanya jelas dalam kepala saya ialah kerana saya tahu ini bukan soal menang kalah jadi kajian semua ni saya Sedari-sedari kawan-kawan yang lama ni kita ni hanyalah sebahagian kecil daripada kumpulan manusia yang Allah beri, beri pencerahan dan kita tahu benda baik yang kita buat kalau itu dapat menyumbang kepada sesuatu perkara yang lebih baik kemudiannya kita dapat pahala. Jadi apa tu belakang kira. Dan itulah pendekatan saya kali ini. Saya sebenarnya tak kisah eh cuma saya tak nak kita masuk pemilihan kungkang-kungkang-kungkang ini tiba-tiba kita kalah besar dalam pilihan raya umum. Yang ke atas tu tak apa. Dia tak jadi menteri ke, dia tak jadi wakil rakyat, tak apa. Dia dah ada pencen setara lagi. Aku kesian tengok muka korang semua. Sebab bila kita kena kempen balik, muka ni lah juga yang ada datang balik. Muka ni lah juga yang akan turun dengan ceramah tiap-tiap malam, tak ada kerja lain. Jadi sebab itu, buatlah yang terbaik. Saya nak sebut kepada semua orang, bagi saya, kalau nak mengundi, ialah amin semua itu ikut sekedia lah. Tapi dalam kedudukan saya, timbalan presiden, bila izah masuk bertanding, kalau kita nak parti berada dalam keadaan baik, memang saya tidak ada pilihan. Saya kena sebut, kita tidak boleh ada keputusan yang lain daripada Nurul Izzah menang. Dan kalau Izzah menang, sedari-sedari sokong dan bantulah dia, kerana beban yang dia akan tanggung adalah beban yang sangat berat. Dalam keadaan semua ini berlaku. Saya ingat kita dah melalui banyak turun naik dan sebagainya. Kalau kita berterus terang dengan hati kita, kita tahu jalan kita, kita semua bukan jenis orang makan dalam, tak ada masalah. Insya-Allah kalau Allah tetapkan parti ini adalah baik untuk negara kita, insya-Allah marilah cabaran macam mana pun InsyaAllah kita boleh menang sekali lagi dalam PRU16 Sebab kita pernah lakukan dalam tahun 2022 ha. Yang korang sedih ni kenapa? Baik eh Jadi dah lebih kurang 11 lebih Saya dengan Tok Min kena balik kerja Esok masuk office macam biasa tau ha. Jadi saya nak tutup begini eh? Saya doakan semua kawan-kawan Balik fikir betul-betul, buat yang terbaik. Yang dah berlaku dekat cabang ni tu, kita telan lah. Yang itu memang tak boleh nak dibuka balik dah. Kita dah melalui proses sampai yang terakhir dekat MPP. Yang kat luar-luar bising tu sampai dah nak jadi macam walaun on, serang saya tu, teruskanlah buat. Saya pernah jadi orang muda dalam parti ini. Ha, masa serang-serang-serang, kamu lupa bahawa politik ni panjang. Hari ini kamu serang dia, esok kamu kena pergi cari dia juga. Kalau saya masih lagi terus ada peranan saya sebagai juru kempen PH, nak tak nak orang rujuk kepada saya juga. Jadi kalau siapa yang nak memendekkan hayat kamu dengan pengikut-pengikut ni, follower kamu dekat TikTok ke, dekat Twitter, nak serang saya, silakanlah orang akan meneliti dan juga menghakimi setiap daripada tindakan kita, tindakan mereka sama macam saya dihakimi selagi-lagi. Dan yang terakhir, kita balik kita tahu bahawa walaupun kita kerajaan persekutuan sekarang tetapi kita ada tugas yang berat untuk memanjangkan dan meneruskan agenda reformasi yang ramai daripada kita ini telah mula daripada tahun 1998 lagi. Boleh